إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وخصوصا إلى حضرتي الشيخ داود الشيخ بصمه بن بني وامام الغزالي شير لله الامم الفاتحه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال مصنف رحم الله تعالى في كتابه دلجيك تعشي عن Syekh عبد رحمه الله تعالى واعلم أنه قد ورد في الكتاب والسنة من فضل العلم والعلماء ما لا يحصى كثرة ولا يرجى عصول ذلك إلا لمن صحت منه نيته وصحة نيته بذلك أن يكون غرضه فيه طلب مرضات الله تعالى واستعماله بما ينفع عنده وإشارة الخروج عن ظلمة الجهل إلى نور العلم وهذه النية الصحيحة التي تحمد على عاقبتها على عاقبتها ajilan wa tujtana sama ratua fi ta'atillahi ajilan dan ketahui olehmu bahawa sanya telah datang dalam Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam beberapa banyak di daripada kelebihan ilmu dan ulama yang tiada dapat dihinggakan akan banyaknya itu dan tiada diharap hasil yang demikian itu Melainkan bagi orang yang Sahih niatnya Dan sahih niatnya pada demikian itu Bahawa adalah khasatnya Di dalam menuntut ilmu itu Iaitu kerana menuntut keriduan Allah Ta'ala Dan kerana mengamalkan dia Pada barang yang memberi manfaat padanya Di dalam akhirat dan kerana mengisyaratkan yakni mengendaki ia keluar daripada kelam jahil kepada nur ilmu maka inilah niat yang suhaib yang dipuji atas kesudahannya itu di dalam akhirat dan diambil faedahnya itu dalam dunia untuk memperbuat ibadat yakni disegerakan akan faedah ilmu itu dalam dunia dengan berbuat ibadat dan ditangguhkan faedah ilmu itu dalam akhirat dengan beberapa pahalanya. Jadi tuan-tuan pagi ini kita apa nama penutuplah berkaitan dengan kelebihan ilmu. Mukadimah kitab saya Salikin berkaitan dengan ilmu kelebihan orang yang belajar ilmu, lebih kelebihan orang yang mengajar ilmu dan juga adab-adab orang yang belajar dan adab-adab orang yang mengajar dan di hujung mukadimah ini Syekh Abdul Samad akan mengemukakan iaitu perbezaan ulama dunia dan akhirat jadi kita membincangkan kelebihan ilmu banyak dah ayat Quran dan hadis Nabi SAW yang dikemukakan oleh Syekh Abdul Samad Palembang berkaitan dengan kelebihan-kelebihan ilmu. Di ujung perbicaraan ini beliau mengambil kata-kata Syekh Ibn Ubad iaitu yang mensyarahkan kitab Hikam. Dalam kitab syarah Hikam Ibn Ubad itu ada dipetik kata-katanya oleh Syekh Amul Saman Al-Palembang dengan katanya dan lagi kata Syekh Ibn Ubad rahimahullah ta'ala Wa'lam wa Ya'ni ketahui olehmu Anna'u khad warada fil kitab wa sunnah Sesungguhnya telah datanglah warid Ataupun datang Kenyataan-kenyataan uh, Ataupun ayat-ayat Quran Dan juga sunnah Nabi Sallallahu alaihi wasallam Min fadlil ilmi wal ulama'i Iaitu daripada kelebihan ilmu dan ulama' Banyak sangat dah dibicarakan Ayat-ayat Quran dan hadis-hadis Tentang kelebihan ilmu dan kelebihan ulama Mala yuhsa kasratan Dan tidak diharapkan menghasilkan banyak Gajaran pahala-pahala daripada Allah Ta'ala itu Wala yurja usul zalika dan tidak dapat diharapkan makna kata hasil yang demikian itu. Banyak kita baca hadis, antaranya Nabi sebut, innal malaikata lataza'un um izni hatta li talibin almi ridan bima yasna'. Malaikat menghamparkan sayapnya kepada penuntut-penuntut ilmu. Malaikat merendahkan sayapnya kepada penuntut ilmu kerana suka apa yang mereka lakukan bertasbih segala apa yang ada di langit dan bumi kepada penuntut-penuntut ilmu banyak sangat ayat Quran dan hadis menyatakan kelebihan ilmu ini tidak dapat diharapkan segala balasan-balasan ini illa liman sahat minhu niyatuhu melainkan bagi mereka yang sah niatnya penuntut-penuntut ilmu ni Jangan diharapkan mendapat balasan baik daripada Allah Ta'ala. Melainkan niat dia kena betul. Innama a'malu bin niat. Innama a'malu bin niat. Kerana semuanya sah ibadat itu dengan niat. Dalam kitab hikam Syekh Ibn, ad, Ibn Atta'illah ada sebut. Al-a'malu suwaratun khawimatun. Sesungguhnya amal ibadat kita ni ibarat rupa tubuh yang berdiri. Jasad. Termasuk kita menuntut ilmu yang merupakan ibadat. Semayang ibadat, puasa ibadat. Ibadat ni dia ibaratkan seperti mana batang tubuh yang dapat kita lihat. Badan. Tetapi wa innamar sedangkan ruh ibadat itu Iaitu betul niat kita Innamal a'malu bin niat Tertunggunya makna kata Amal ibadat tu berserta dengan niat Jadi ruh niat Ruh ibadat tu ialah Makna kata niat yang betul Iaitu ikhlas Kerana Allah subhanahu wa ta'ala Apa juga ibadat yang kita buat Perlukan keikhlasan Wa ma'umiru illa liya'budullah Mukhlisina lahutin Allah tak suruh kita beribadat melainkan dengan penuh keikhlasan. Apa yang dikatakan ikhlas itu mengerjakan ibadat semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. Itu ulama ajar kita apa juga ibadat kita buat maka lafaz niatnya lillahi taala. Nabi itu sama hadin hujungnya lillahi taala. Usalli fardhu subuh hujungnya lillahi taala mengerjakan ibadat kerana Allah apa dimaksudkan ibadat kerana Allah yang pertamanya kerana menjunjung titah perintah Allah yang kedua dimaksudkan niat-niat kerana Allah Ta'ala itu kita buat ibadat ini kerana nak menzahirkan rupa kehambaan kita pada Allah rupa hamba tu dapat dilihat dengan ibadat yang ketiga untuk mendekatkan diri kepada Allah Taala taharruf ila Allah. Keempat menuntut kasih sayang Allah. Kelima untuk mendapat keridhaan Allah Subhanahu Wa Taala. Rukaan sujudan yang tahu yang bertawi namanya min fadlillah. Kita rukuk, kita sujud semata-mata mencari redha Allah Taala dunia yang sahih. Dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ja'al mautu fa yaqlubul ilma li yuhya Islam, fa bainahu wa bainal anbiya'i fil jannah darajatan wahida." Siapa mati kerana dalam menuntut ilmu Manja al-mautu wa yatlubul ilma. Siapa yang ditangi oleh kematian, Sedangkan dia tengah menuntut ilmu. Dia mati dalam menuntut ilmu. Niatnya apa? Liyu haya bihil Islam. Kerana nak menghidupkan agama Islam di muka bumi Allah Ta'ala ini. Dengan ilmu tu aku nak beramal, nak menghidupkan Islam dalam diri aku. Keluarga aku, masyarakat dan negara aku. Ini niat yang sahih. Tiba-tiba dia mati fa bainahu wa bainal anbiya'i fil jannah darajatan wahidah antaranya dan antara nabi-nabi duduk dalam syurga yang satu itu balasan daripada Allah taala membetulkan niat tuan-tuan sekalian -tuan -tuan. dalam kita menuntut ilmu apa yang dimaksudkan makna kata niat yang sahih itu fasihatun niyatihi fi zalika yang dikatakan sah niat pada demikian itu ay yakuna fi talaba mardatillahi taala kerana maksud menuntut ilmu itu kerana menuntut redha Allah Subhanahu wa taala dia nak cari redha Allah kita nak redha kepada Allah Allah redha kita dengan kita mematuhi perintah Allah nak patuh perintah Allah dengan sempurna mesti dengan ilmu dengan beramal ibadat. Apa ibadat kita buat mesti dengan ilmu. Seperti mana sabda Nabi SAW. Al-ilmu imamul amal. Wal-amalu ta'tabi'uhu. Ilmu itu imam bagi amal. Dan amal ikut ilmu. Nabi ibaratkan ilmu dengan amal. Seperti makmum dengan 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 imam. Sudah tentulah imam duduk depan. Makmum duduk belakang. Satu Sudah tentulah makmum ikut imam, bukan imam ikut makmum. Begitulah dalam beramal ibadat. Ibadat yang kita kerjakan mesti mengikut ilmu. Jadi kita mengaji untuk makna beramal kepada Allah Taala, supaya Allah redha kita. Begitu juga dengan kita menuntut ilmu, Semata-mata mencari redha Allah, bukan cari harta benda dunia. Bukan kerana nak masyuk. Bukan kerana orang minta dipuji. Mata-mata mencari reda Allah SWT. Kita nak Allah reda kita. Itu satu. Mencari reda Allah. Yang kedua. Wasti'malahu fima yang fa'um indahu. Yang kedua beramal padanya yang memberi manfaat di sisinya. Ha, niat yang kedua, aku menuntut ilmu kerana nak beramal. Yang mendatangkan manfaat dunia dan akhirat. Kedua, ketiga, wa isyarat al khuruji an zumat jahli ila nuril almi, yaitu satu isyarat untuk keluar daripada kegelapan jahil kepada cahaya ilmu. Diibaratkan oleh Makna kata Syekh Ibn Ubad ni jahil tu gelap. Orang jahil ni tuan-tuan kita yang jahil tak faham agama ni ibarat orang berjalan dalam gelap. Macam unta berjalan malam. Suar kaki sana tak kena, suar kaki tak sini tak kena. Ha, kita duduk dalam gelap, tengah buat apa? Tak tahu arah tuju. Orang yang jahil begitulah tuan-tuan. Tapi orang yang ada ilmu dia faham. Dia datang daripada mana? Sekarang sedang berada di mana? Kemana dia akan pergi? Kita berada sekarang di dunia Mencari bekalan untuk balik ke akhirat Mencari kebahagiaan di akhirat Dengan beramal ibadat kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kenapa Allah tujuh dia? Kematian makin dekat Amalan tak cukup lagi Betulkah semayang aku? Betulkah puasa aku? Betulkah bacaan Quran aku? Perjalanan jauh. Sedangkan bekalan belum cukup. Ha, jadi dia tahu arah tuju dia. Dia bersungguh-sungguh. Makna kata menuntut ilmu. Supaya bekalan untuk dikembali kepada akhirat. Jadi ketiga kesimpulannya ada tiga. Yang disebut oleh Syekh Ibn Obad. Yang pertama dia menuntut ilmu kerana mencari reda Allah yang kedua supaya dia beramal dengan betul seluruh amal ibadatnya. Yang ketiga dia nak keluar daripada kegelapan kejahilan kepada terang benderang ilmu pengetahuan. Ni tiga makna matlamat dia. Niat dia. Fa hadhihi niyatu sahiha. Maka kata Imam Ghazali, kata Syekh Ibn Ubat, inilah niat yang sahih. Bila ada tiga niat kita menuntut ilmu, niat ni lah niat yang betul. Dia niat yang betul ni ibarat pokok ada ruh. Tumbuk, apa badan ada ruh. Kan? Nah, Seperti mana Syekh Ibn Atta' kata dalam hikam dia itu. Mana al-a'malu suwaratun khaimatun wa arwa'wa wujudu siril ikhlas rifiha. Amal ibadat ni ibarat badan yang berdiri tubuh badan ruh makna kata ibadat itu ialah ikhlas kita tanam dua pokok satu pokok betul-betul pokok daripada benih biji buah dalam pasu satu lagi kita tanam pokok plastik pokok plastik ni tak ada roh duduk besar tu bila orang Pokok yang ditanam dengan biji ni dia akan membesar Allah. Lagi dia hidup dia makin besar, makin besar, makin besar. Akhirnya keluar buah. Nah, begitulah ibarat ibadat. Bila ada ruh, ada keikhlasan, dia akan membesar. Dia meluncur ilmu, pengetahuan dia makin membesar, makin banyak pengetahuan dia. Ibadat dia makin meningkat. Nampak daripada makna kita, daripada kelakuan kelakuan dia. Dia mak makin bertambah hebat. Tapi pokok plastik besar tu bila-bila pun. Begitulah ibadat yang kita buat tidak ikhlas. Sampai bila-bila macam tu lah. Dia tidak akan membesar. Kita datang untuk ilmu kerana Allah Ta'ala. Untuk beramal dengan ibadat. Dengan ilmu yang kita ada kita dan kita niat nak keluar daripada gelap kejahilan kepada cahaya ilmu maka dengan ilmu yang kita mengaji itu dalam masa setahun, dua tahun, tiga tahun menambahkan lagi ibadat kita makin cantik ibadat kita makin membesar kelakuan kita makin berubah sebab apa? ilmu itu dah jadi ruh tetapi kalau sekiranya tidak ikhlas ilmu tak bertambah atau amal ibadat pun tak bertambah sebab ibarat orang menuntut ilmu ibarat pokok yang tidak ada ruh ataupun tidak hidup inilah tiga perkara yang disebut oleh Syekh Ibn Ubad fahadzihi niyatu sahiha maka inilah yang dikatakan niat yang sahih allati Tuhamadu ala aqabatiha ajilan yaitu dipuji atas kesudahan ia dengan ajilan yang ditangguhkan maksudnya tuan, tuan balasan daripada Allah ada dua Satu orang menuntut ilmu ni yang ikhlas ni yang pertama pertama ajilan yang kedua ajilan apa ajilan faedah yang tertangguh yaitu ganjaran pahala daripada Allah di akhirat besok Pahala daripada Allah di akhirat betul. Kita datang menuntut ilmu. Allah bagi ganjaran pahala. Pahala, pahala, pahala ni Allah tangguh untuk kita kecap di akhirat betul. Itu dipanggil ajilan. Wajud tanah sama ratuha fi ajilan. Ada lagi satu balasan ajilan. Ajilan ni dibayar segera. Dibalas segera. Di dunia ni kita dah dapat. Hasil makna kata ibadat tak uh, menuntut ilmu tu. Apa dia? Fi <tuh> ta'atillahi. Iaitu dapat menta'ati perintah Allah Ta'ala. Iaitu dengan ilmu yang kita mengaji di dunia dapat faedah. Apa dia? Kita dapat beribadat kepada Allah dengan cara yang betul. Mungkin dulu kita sebelum menuntut ilmu. Ada ibadat kita yang tak betul. Tapi bila kita dah mengaji, kita boleh perbetulkan amal ibadat kita tadi. Kesilapan-kesilapan kita hingga ibadat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi pertama ajilan ajilan yang kedua ajilan ajilan ditangguhkan di akhirat ajilan hasil ilmu yang kita mengaji dapat kita beramal di muka bumi Allah Subhanahu wa taala itu. Ah ha, gitulah lebih kurang maksud Syekh Ibn Ubad. Terjemahannya dan ketahui olehmu bahwasanya telah datang dalam Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam beberapa banyak daripada kelebihan ilmu dan ulama yang tiada dapat dihinggakan oleh banyaknya itu. Ayat Quran banyak, hadis pun banyak, sebagainya disebut oleh Syekh Abdul Samad dalam kitab ini. Ayat-ayat Quran, hadis-hadis -hadi Nabi tentang kelebihan ilmu. Dan tiada diharap hasil demikian itu, faedah-faedah ilmu itu melainkan bagi orang yang sahih niatnya. Segala janji-janji Allah, janji Rasul, ganjaran-ganjaran -kan yang anak yang di, dijanjikan oleh Allah dan Rasul itu kita tak boleh harap dapat balasan-balasan tersebut melainkan orang yang sahih niatnya. Niatnya betul, niatnya sah. Dan sah niat pada demikian itu bahawa adalah khasatnya dalam menuntut ilmu itu iaitu kerana menuntut keredoan Allah Subhanahu wa taala. Satu. Cari redha Allah. Kita mengaji supaya Tuhan suka dekat kita. Antara orang yang Tuhan suka orang menuntut ilmu. Hingga malaikat pun payung. Ya. Malaikat pun suka isi tujuh petala langit isi tujuh petala bumi sampai ikan-ikan di air semut-semut dalam lubang suka dengan perbuatan orang yang menuntut ilmu jadi kita makna kata maksud kita yang kedua iaitu kita mencari reza Allah Subhanahu Wa Taala kerana mengamalkan dia pada yang memberi manfaat padanya di dalam akhirat Supaya kita beribadat ni Kita akan dapat pahala-pahala kebahagiaan di akhirat Cari keuntungan akhirat Bukan matlamat mencari keuntungan dunia Kalau kita cari matlamat akhirat Dunia dapat insya Allah tuan -tuan. Tapi kalau kita cari keuntungan dunia Akhirat tak dapat Itu tentu lah kita cari keuntungan akhirat, akhirat dapat, dunia pun dapat, insya Allah. Tapi kalau kita bertelamatkan dunia, Tuan-tuan sekalian, Kita kadang-kadang dunia pun tak dapat, Akhirat kumpul tak dapat. <tiségnen oleh -tisleg> ha, itu cerita dia. Kan? Itu satu. Dua. Yang ketiga, Kerana mengisyaratkan mengendaki ia keluar, Daripada kelam jahil, Kepada nur ilmu. Kadang, kadang kita sedar, Bahawa duduk dalam jahil ini, mak Ibarat orang duduk dalam gelap gelita. Tapi bila kita menuntut ilmu, insya-Allah ilmu tu nur. Nur ni dia bawa cahaya. Maka menyebabkan kita bila ada dada ilmu ibarat orang berjalan di malam kelam gelita ada bersama-samanya pelita yang terang boleh menyuluh hidup dia bila nak beramal apa pun berlandaskan ilmu Inilah kata Syekh Ibn Abdullah, eh, Syekh Abad, niat yang sahih, yang dipuji atas kesudahannya itu di dalam akhirat. Di akhirat kita dapatlah balasan-balasan yang dijanjikan oleh Allah Ta'ala. Diambil faedahnya itu dalam dunia untuk memperbuat ibadat. Faedah ilmu di dunia boleh buat ibadat dengan dia. Dan boleh buat ibadat dengan ilmu kita tadi ni. Kita belajar buat uduk, uduk kita betul. Bila uduk kita elok, semayang kita pun cantik. Kalau uduk kita tak betul, semayang kita pun memberi kesan. Kita baca Quran, kalau kita mengaji ilmu-ilmu tajwid, kita baca dengan betul. Bila kita tautan dengan betul Dapatlah ganjaran-ganjaran Yang dijanjikan oleh Allah Di akhirat tersebut Apa saja tuan-tuan sekalian Ilmu yang kita mengaji Semuanya memberi faedah Kepada dunia dan akhirat kita Di akhirat Ganjaran pahala daripada Allah Di dunia Kita dapat mengerjakan ibadat Mengikut yang diperintah Oleh Allah SWT yang ini disegerakan akan faedah ilmu dalam dunia dengan berbuat ibadat. Faedah ilmu di dunia, kita boleh buat ibadat. Kita tahu apa yang Tuhan suruh, kita tahu apa yang Tuhan larang. Kita buat pula Tuhan suruh mengikut yang diperintah oleh Allah Ta'ala. Yang terkandung dalam ilmu pengetahuan yang kita mengaji tadi. Dan ditangguhkan faedah ilmu di dalam akhirat dengan beberapa pahala. Di akhirat besok insya-Allah janji-janji Allah tetap akan berlaku balasan bagi mereka yang menuntut ilmu dan mengajar ilmu penguat agama itu. Kesimpulan yang kita dapat pada hari ini seluruh ibadat yang kita buat termasuk menuntut ilmu perlulah dengan keikhlasan. mata mata mencari redha Allah Subhanahuwataala insya-Allah. Saya rasa itu saja dapat saya sampaikan pagi ini. Uh, mudah-mudahan tuan yang dirahmati Allah sekalian kita hidupkan baki-baki Ramadan kita ni dengan sungguh-sungguh beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan ilmu yang kita mengaji selama ni gunalah ilmu pengetahuan kita itu untuk mengibadatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan mudah-mudahan ibadat kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم انا نسألك إيمانا كاملا ونسألك خلقا خاشعا ونسألك يقينا صادقا wa na saluka ilm an-nafi'ah, wa na saluka amalan sali'ah, wa na al an'amah wal-afiyah, wa na saluka tamam al-afiyah, wa saluka ala al-afiyah, wa saluka gina'an inna'sah. ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتضرعنا وتعبدنا وَتَمِّنْ تقصيرنا يا الله يا ارحم الراحمين اللهم بلغ مرادنا ومراد المسلمين والمسلمات اللهم حصل مقصودنا ومقصود المؤمنين والمؤمنات دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين